Selamat datang ke Amizan Amran Fishing Channel. Korang boleh check out channel aku yang mana banyak menyajikan review-review dan info berkaitan dengan peralatan mancing. Pada yang baru dan belum subscribe, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi. Pada yang dah subscribe, aku ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana support channel aku. Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to my fishing channel. Okay, untuk review kali ni, aku nak review reel terbaru daripada Daiwa ni, model limited SCA limited 103YL. Reel ni pun ramai yang request aku untuk review. So reel ni basically datang dengan dua pilihan warna lah, satu warna kuning dan satu lagi warna biru. Okay, kau boleh pilih mana-mana dan dia tak ada saiz lain, dia ada saiz 1000 je. Memang untuk game UL lah. Sebelum ni kalau kau perasan reel ni pernah keluar warna kuning, sama juga tahun 2019 tak salah aku. Tu model limited 1003. And then untuk tahun ni Daiwa akan balik warna kuning ni, tapi dia tak boleh pakai nama sama lah, sebab barang limited kan, yang lama tu limited, jadi dia kena tukar nama baru lah. So adalah SCA kat depan ni. Ada sikit beza dia, nanti aku akan ceritakan kemudian masa aku cerita pasal visual tu. Yang lain semua sama. And then ada perbezaan juga dari segi harga dia, dengan yang baru dengan yang lama. So seperti biasa aku akan review luaran dia, kita tengok spek dia, harga macam mana, dan last kali apa yang aku rasakan tentang dia ni. Ok, sekarang kita tengok apa yang ada di kotak dia. Basically reel dengan washer untuk adjust spool ya. Ok, ni washer dia. Lepas tu dekat sini ada dia punya schematic, dan sebelah sini dia ada dia punya part number lah. Baik, tu je apa yang ada di kotak dia. Dari segi luaran dia, kalau kita tengok warna dia memang warna kuning, warna hitam, lebih kurang je sama macam yang model sebelum ni, limited 2019 tu. Yang bezanya sikit ada dekat warna rotor dia lah, yang lama punya warna hitam. And then dekat dia punya bell arm sebelah sini ni, yang lama punya warna chrome, yang ni dah warna hitam. Yang tu lah yang aku nampak ada perbezaan ni. Dia punya spool cap dia pun basic je, entry level punya design. And then dia ada joint punya ni sama macam model lama juga ada, cuma kalau kita tengok Red Bros A tak ada lah macam ni. Spool dia sama, ada cuma ada tulisan SCA je tambahan. Lepas tu dari segi paint job dia pun agak decent je lah. Kalau tengok ada area-area yang underpaint, especially warna kuning macam ni memang senang nampak lah kalau ada underpaint. Lepas tu made in Vietnam. Jadi aku tunjukkan detail sikit pasal material dia. Ok, dari segi material, kalau kita tengok kat sini, dia punya material dia yang ni memang plastik resin warna putih fokus. Ok, nampak resin warna putih. Even body dia pun sebelah sini pun sama, resin warna putih. And then dekat sini kalau tengok pun sama, material yang sama dia pakai. Ok, and then spool memang aluminium lah kan. And then dia punya bell arm ni, kalau tengok belah bawah ni memang rotor dia memang rigid, cuma belah atas ni lembik sikit, tapi sesuai lah dengan drag dia yang 2 kilo je. And then ni dia punya handle jenis macam ni lah, jenis kunci sebelah. Right, so dia basic je dah. Dia punya tak ada sealing, tak ada apa, dia memang reel ni untuk fresh water je lah. Kau jangan nak pergi bedal salt water, memang tak lama lah hayat dia. Alright, tu dari segi material dia. Ok, sekarang kita tengok dari segi dia punya teknologi dan juga spek dia. Walaupun entry level ada teknologi juga Ok, ada punya gear dia, digi gear. Ok, sub dia besar, dia punya gear dia pun tebal. And then twist buster ni dia punya teknologi dekat dia punya line roller ni. Dia tak nak bagi tali twist lah. Advanced ballistic system ni dia punya spool dia ni lah. Ok, spool dia shallow sikit, and then dia tapered keluar. Ok, so untuk senang casting. Okay, and then dapat casting distance yang lagi jauh. Lepas tu infinite anti reverse. Okay, dia punya one way dia. And then air rotor. Okay, air rotor kalau tengok sini pun dia tulis air rotor. Design air rotor ni maknanya dia punya rotor ni memang dia ringan dia banyak cut out dia. Bila korang gaya pun korang tak rasa berat lah. Dari segi spek pula, kalau kita tengok dia punya ratio dia 4/8, memang ada satu ratio je. Okay, berat dia 220 gram, drag dia maksimum 2 kg, retrieve crank dia 60 cm, bearing dia 4. And then ni dia punya line capacity dia lah. Okay, tapi line capacity ni kalau korang tengok kat sini, dekat code dia ni sebenarnya ada tau yang beritahu sebenarnya berapa line capacity. Untuk Daiwa punya, dia ada beritahu belakang ni ada nombor 3. Nombor 3 ni bukan bermaksud kiri ke kanan ke kan. So nombor 3 ni adalah 3 LB 3 pound mono, boleh masuk 100 meter. Bukan 1000 kat depan ni. 3 belakang ni merujuk pada 3 LB 100 meter. Kalau kau tengok kat sini 3 LB 100 meter. And then kalau kau perasan yang macam saiz 2000 ke, ada nombor belakang ni kan, sama ada 4 ke 5 ke. Yang tu merujuk pada 5 LB boleh fit 1 meter. Kalau 00 1000 saja 00, yang tu dia ada standard spool lah. Okay, tu nanti kalau ada table tu aku boleh tunjuk kat korang, aku share table tu. Okay, tu dari segi teknologi dan juga dia punya spek. Right,
Okay guys, sekarang aku nak share kat korang macam mana nak baca kod yang ada pada spinning reel Daiwa. Biasa kod ni ditulis kat spool lah. Okay, dan kod dia ni kalau bandingkan dengan Shimano, dia boleh pelik sikit kod kau akan nampak 1003 dan 2508 PE. Lepas tu ada 2004, 2506. Okay, so kod dia tu agak pelik sikit kan. So apa yang Daiwa maksudkan dengan kod-kod ni? So sekarang aku nak share kat korang. Okay, kalau kita tengok yang kod biasa je, yang tu maknanya standard punya spool dia. Okay, bila ada nombor kat belakang ni, yang tu shallow punya spool dan dia ada specific line poundage yang sesuai dengan dia lah, dia dah beritahu siap-siap. Okay, kalau macam ni 1003 3 lb, maknanya 3 lb untuk 100 meter punya panjang. Okay, sama juga dengan ni 2004 ni 4 lb 100 meter untuk mono lah. Okay, tadi ni aku tulis mono. Sama juga dengan 2500 yang mana belakang ni 06, ni 6 lb untuk 1 meter juga. So daripada kod kat sini pun kita dah boleh baca dia punya spool capacity lah sebenarnya. Okay, sama juga macam ni. Untuk 2508 PE. So ni special sikit untuk PE line. Okay, PE line biasanya dia akan tali dia akan panjang sikit lah sebab diameter lebih halus kan. So dia 08 ni maksud dapat LB 150 meter. Okay, 3000 ni standard punya spool. Sama juga PE ni sama kurang. Tapi lepas saiz 3000, walaupun dia kira untuk mono, okay, 12 maksud 12 pound, tapi dia akan prefer pada length yang 150 untuk shadow spool dia. Tapi untuk standard dia dah pakai 200, sama juga macam ni 200. Last kali kalau kau tengok kat sini untuk 12 lb mono. Okay, 150 meter. Tu yang takat yang aku tahu lah. Okay, ni aku share dengan korang ilmu ni. Kalau korang rasa benda ni bermanfaat, korang share lah video aku ni. Okay, kalau korang first time baru tahu pasal ni kan, korang komen kat bawah. Aku baru tahu. Okay, alright. Okay guys, dari segi harga reel ni dijual murah sikit berbanding dengan model yang lama sebelum ni. So harga reel ni dijual sekitar harga 150 ke 190. So model yang lama sebelum ni harga dia antara 200 ke 250, depend pada seller. So harga yang sebelum ni memang average dia tinggi sikit berbanding sekarang. Mungkin sebab sekarang dah banyak sangat competition yang entry level punya, banyak yang dah bagi, banyak yang offer package yang lagi baik kan. So mungkin harga tu rendah sikit. Tu dari segi harga dia lah. Okay guys, last kali apa yang aku rasakan tentang reel ni. Okay, basically reel ni memang entry level punya, tapi untuk game UL lah. Okay, korang boleh dapatkan dia sementara stok masih ada lagi, barang limited. And then kalau korang nak start dengan Daiwa punya brand, korang boleh start sekarang. Okay, sebab dia lebih kurang je dengan Rebros, tak ada beza sangat lah. Dengan aku rasa dia satu reel yang okay jugalah untuk ultralight. Sebab dari segi berat dia pun dia tak berat sangat. And then kayuhan dia pun smooth. Cuma dia ada dua problem lah. Satu, cat senang nak tanggal. Okay, kat bawah ni korang tengok dia berpunca daripada dia punya clutch untuk bell arm ni. Kalau dia keluar, korang boleh nampak tak? Okay, clutch dia keluar, dia akan langgar kat atas tu. Okay, so cat tu senang tanggal. Yang mana Daiwa punya design yang pakai design sama macam ni akan hadapi problem yang sama lah. Cat akan tanggal kat bawah tu. Okay, satu lagi dia punya clicker lah. Okay, clicker ni memang senang patah. Okay, so standby lah replacement untuk dia. Okay, last kali berbala ke tak nak beli reel ni. Okay, depend pada harga. Kalau harga dia dalam 150 ke 170, aku rasa acceptable lagi nak beli. Sebab kalau dengan harga tu, banyak lagi brand-brand lain yang offer package yang lagi mantap daripada ni lah. Cuma yang ini kalau sebagai collection tu mungkin satu reason lain lah kalau nak beli. Itu je lah aku rasa untuk review kali ni. Aku harap membantu korang untuk purchase edition reel SEA Limited 1003 YL. So harap membantu. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.